Okay. Jangan pula kau check pada Facebook malam tu. Hari tak ada pedestrian eh? It's skydiving. Sedap. It's cold but it's sedap juga. I don't know why. Ayah jaga nampak spider web. Ayah tahu tak jalan? Tahu tak jalan? Tahu tak jalan? Ibu, I'm going to put Facebook eh? No. Why not? Malu lah. Alah. She tak tag lah. I thought you huh? Macam tak tahu malu gitu. Eh, cakap macam gitu depan video. Haa. Tak sayang mulut. Suci. Ada singlet dah lah. Baju ni ada? Ada satu. Tegal apa? Yang macam depan sikit. So, dalam kuning-kuning dan brown sini. Yeah, black. Ada kolor eh? Eh, banyaknya spider web. Eh? Spider web. Wow. Kita kat London. Oh, sejap. Benda dia tengok. Stop.